Dan kita percaya ini adalah yang mungkin dibawa melalui pelabuhan dan dibawa masuk perputaran di kawasan utara. Ini rampasan terbesar ke? Macam mana? Ini rampasan terbesar ke? Untuk tahun ini setakat ini yang agak besar lah, ya, bagi custom kawasan negeri Perak. Ini pun daripada Indonesia. Dianggarkan dalam 2 juta batang dan nilai dan rupiahnya dalam 2 juta ringgit. Ini kapal seharan tempatan mahal.